Assalamualaikum and good evening to everyone. Okay, so today we are going to continue topic 3, which is about the strategic framework. I just upload your notes in the new LMS, but the note is not complete for the whole of the topic. I only put the slide which is I covered for today only. Okay, the rest, okay, for the next class I will add lah. Okay, I will update the slide. Right, so you can get in the notes or refer the notes, okay, from the new LMS. Okay, already put there in the stock in the for the topic 3. Okay, so without further ado, let me record the session. As usual, I will share the screen with you. Okay, wait for a while. Alright, okay, let me share screen first. Okay, so this is a topic for today. Can download, but the notes in the your LMS for this topic is not complete yet. Okay, I just covered only for today's lecture. Hari ni saja. Okay, yang selebihnya nanti saya akan tambah lagi lah. Kalau you nak download tu, you kena faham lah, nanti saya akan update lagi. So you boleh kena download lain pula. Okay, so this is topic 3. It is about the strategic framework for the organization. So how they can set up the strategic framework. Okay, so the topic outline for this chapter is about the strategic role of operations and logistik. So apakah peranan operasi dan juga logistik di dalam organisasi, dan juga framework, the strategic framework, how they want to set a very good strategic framework for the organization, and then the concept of an operations and logistics strategy, and also the strategy process. For today, I only covered the strategic role of operations and logistic, and also the strategic framework. Dua part saja, itu pun dah panjang. Okay, 25 slide sebenarnya. So saya sebenarnya cuba minimizekan lagi. Okay, kalau macam nak baca lebih, you boleh buka buku teks lah yang saya dah bagi kan, a copy of the notes according to the topic. So you can refer lah, okay, to that notes. Okay, so kita pergi yang pertama. Okay, yang pertama berkaitan dengan strategic role of operations and logistik. Apakah peranan dia? Peranan logistik dan juga operation ni terhadap sesebuah organisasi. Sebab kita kena faham, okay, it is happen because of the global. Okay, there is a trend. Okay, nowadays we have to move to be globalized. We cannot just work inside the country or domestically only, right? So the trend toward an integrated world economy and the global competitive arena is forcing company to design product for a global market. So they like or not, they have to work outside of the country, outside of the boundary. If not, they cannot cannot enhance lah, cannot kata luaskan lagi lah dia punya operasi dia kan. So nak tak nak dia terpaksa ke arah global. And then dia kena faham, okay, to rationalize their production process so as to maximize corporate resources. Sometimes, okay, the company they have to be globalized because of the sources. Okay, there are limited resources
inside their own country. So they have to go to outside in order to get the resources, especially a cheap with the cheaper cost. Unfortunately, when it comes to corporate strategy, there is something issue here. If you looking to the notes, okay, to the apa panggil notes lah, okay, from the textbook, so you boleh baca, okay. Saya tak boleh nak letak semua kat sini banyak sangat, okay. So ada isu dia, okay. When it comes to corporate strategy, most operations logistic function remain relegated to traditional reactive and tactical role. Okay. So bila company ni dia tahu dia kena ke arah globalisasi. Okay, benda yang tak boleh nak elak. Okay. So bila dia nak set corporate strategy, dia dah jadi kebanyakannya company ataupun organisasi ni, dia tak melibatkan. Okay, they are not involved with the operations and logistic function. They are more to traditional, reactive and tactical role. Dia orang nampak macam operation, logistik ni macam something like not significant, okay, for the corporate strategy. Itu yang traditionalnya. Okay. Kebanyakannya macam tu. Dia nampak dia lebih kuat kepada macam marketing, okay, financing, corporate, macam tu je. Okay. Operation logistik ni tak penting pun bagi dia orang. Once dia orang set tu, maksudnya logistik operation kena follow whatever the strategy. So itulah kekurangan dia. Yang kita tak boleh abaikan logistik ataupun operation ni, sebab yang melaksanakan adalah operation dan juga logistik, bukannya bahagian marketing, bukan bahagian finance ataupun admin, betul tak? Okay, every company pun macam itulah, even IC contohnya kan. So yang menjalankan tugasnya adalah operation kan, mengajar semua tu adalah operation. So bila katalah contoh IC nak buat corporate strategy kan, dia tak boleh abaikan operation. Sebab tu dia melibatkan dekan-dekan meeting kan, nak set strategi. Sebab dekan ni mewakili operation. Kan, kalau dia abaikan operation, shock sendirilah orang kata kan. So kita tak tahu ke apa bagi constraint, okay, for their operation and so on. So that's why they have to include together. But some of the company they not rely, okay, on operation logistic. Itulah kekurangan yang kita tak boleh ikutlah sepatutnya. Okay. So top management view operation and logistic in tactical in nature. Mana dia tengok operation logistik ni sebenarnya macam mana cakap day to day operation macam tu. Dia tak penting pun untuk utama, untuk strategi yang planning semua tak penting. Dia nampak itu hanyalah orang kata day to day activity. Sepatutnya operation logistik kena termasuk sekali sebab mereka yang tahu constraint, okay, the capacity of the operation in any company or any organisation. Okay, so design strategy without their input and relegate them to a cost minimizing role. Okay. Okay, so there are several reasons for this outdated management attitude. Ni maknanya adalah kerana apa alasan dia. Yang pertama, functional dominance of certain area in formulation of corporate strategy. So functional department yang biasanya memang every company macam tu lah kan. Dia fokus kepada functional department. Maksudnya dia fokus kepada macam administrative, dia fokus kepada financial, dia fokus kepada marketing, tu contohnya kan. So dia dominance bila dia formulate dia corporate strategy. Maknanya dia tak boleh nak dia tak campur pun dengan operation. Operation ni kira macam tak ada kelas lah kan. So dia hanya utamakan tiga department tu, functional department tu. So yang kedua, a short term view of operation logistic contribution. So dia biasanya yang masalahnya bila company dia abaikan. Okay, dia abaikan pandangan daripada pihak operation dan juga logistik. Dia macam alah tak apalah, dia orang tahulah nak uruskan, kita set the strategi je. Tak boleh macam tu, sepatutnya kena commingle together. And then yang ketiga, a belief that operation and logistic are technical specialties and not strategic business function. So sebab apa? Operation logistik ni they are more to technical. Okay? They are more to what we call very complicated language, something like jargon, okay, yang hanya
pihak operation logistik yang tahu macam mana nak menguruskan semua kan. So bila dia beritahu benda macam ni dekat top management, diorang tak nak dengar. Biasa top management ni dia tak mahu dah dengar benda teknikal, contohlah mesin ke apa kan. Dia tak tahu pun, dia tak, bahagian operation dia tahulah. So sebab itulah dia tak include dalam strategic business function. Okay. Dia tak faham pun, bila kita explain pun susah. Bahagian operation ni dia agak complicated lah, kalau especially kalau manufacturing ke apa kan. So kalau kata dia cerita tu memang top management dia dengar-dengar tapi tak berapa nak clear kan, sebab dia tak terlibat, dia hanya terlibat dalam perancangan, planning saja. So itulah kekurangannya, tak boleh. Dia kena tahu juga, tak boleh kata I'm top management, I don't know. No, you have to know. You have to involve together dengan operation dan juga logistik. Okay, so number one, functional dominance. Itulah explanation dia. Functional dominance in the formation of corporate strategy. Historically, top management has viewed finance and marketing as the primary keys to corporate success. Biasanya kalau ikut dulu-dulu lah kan, top management dia nampak finance and marketing department yang paling penting dalam sesebuah organisasi. Yes, it cannot be denied kan, marketing penting untuk planning, okay, forecasting, okay, the product and so on. But still, they also have to listen, okay, from the operation or from the logistic part. So itulah banyakkan terlepas pandang ya. And then these functions have influenced them in the formulation of corporate strategy. Disebabkan itulah top management lebih mendengar daripada department finance dan juga marketing. And then top executive prefer to focus on activities that connect to the external environment rather than internal activities such as operations and logistics. Maksud sini, top executive, top management, they are prefer to listen about the competitors. Okay, dia punya pesaing dia. So dia nak tahu lah what actually the strength of the competitors. Okay, what actually the apa panggil situation, okay, from the external environment in term of the economic, in term of the culture, in term of the what we call anything lah kan, teknologi ke whatever. They forgot about the internal activities which is operation and logistic. Itu dah kelemahannya yang kita tak boleh implement lah. Sepatutnya kena juga biar pihak operation logistik pun sit together. Alright, okay. And then as a result, the operations and logistic managers typically have not been involved in the formulation of strategy. So dia ikut je lah strategi yang dah telah ditetapkan oleh top management. Top management dapat idea daripada marketing dan juga finance kan. So logistik ni dia hanya ikut arahan je. Itu yang masalahnya. Sebabnya top management, they have to understand the capacity, okay, of the operation. Boleh tak boleh kemampuan kan, capability diorang nak produce tu mampu ke. Kadang tak reliable kan, terlalu sangat orang kata ambiguous pun tak boleh kan. So kena juga ambil dengar pandangan daripada operation dan juga logistik ni. So the consequence is it has been placed in the unattainable position of complaining about something over which they had little or nor input or control. So logistic operation managers, they are not sharing anything, okay, to the top management. They just follow whatever the instruction comes from the top management. Okay, so this situation tends to reinforce the perception that operations and logistic managers are short-term, detail-driven individual who lack a global perspective and therefore poorly suited to participate in strategic vision development. Kesian lah kan, sebelum ni logistik orang tak pandang pun. Sekarang baru orang pandang logistik. Dulu logistik tu macam kerja-kerja biasa je, pekerja-pekerja bawahan je kan. Sekarang ni dah pandang lah. Dulu lah ni kalau ikut history macam tu. Alright, so logistik ni penting, okay. Operation ni penting. Kalau tak sampai barang, tak boleh nak produce barang pun sama jugalah. Buatlah strategi macam mana pun memang takkan ke mana, betul tak? Okay, itu yang pertama. Yang kedua adalah short term view of operation ataupun logistic contribution. Okay, typically top management has not emphasized this kind of manager. Sedih tengok. Kan top management ni abaikan, tak penting pun. Macam itulah kan. Normally the manager of logistic operation are evaluated based on their short term performance. Tak fair lah kan, tak adil pula. Dia based on the quarterly inventory, adherences to monthly schedule, maybe about the sale. Itu je lah yang dia orang fokus. Macam mana dia orang measure the performance for this logistic ataupun operations manager.
And then they also offer a little incentive to focus on long-term performance goal. Macam susah. Okay. Kadang-kadang operation manager ni dia akan bersuara. Dia akan cakap, kita kena upgrade ni machine lah contoh kan. Tapi top management dia nampak keuntungan saja. Dia tahu nak achieve the sale target whatever. So dia akan macam reluctant lah to follow the manager's view. Manager yang tahu macam mana nak efficient ke tak kan operation semua tu. So dia abaikan apa pandangan daripada manager ni. So dia tak boleh nak orang kata nampak jauh. Company tu nampak dekat je, yang dia tahu dapat nampak sale je kasar ni ataupun revenue je. Tapi yang mengerjakannya, yang membuatnya adalah bahagian logistik dan juga operation. Alright. Instead of participating in the decision process for an overall integration, operation logistic is used as entity that execute once the decision have been made. Maksud dia, top management, financial, marketing, they sit together, right? And then they set the strategy, the harder strategy, blah blah blah, apa yang patut kena achieve, mission dia. Siapa yang kena melaksanakannya? Who will be execute all these thing? Operation and logistik. Again, dia jadi macam suruhan saja. Dia tak boleh nak share apa-apa view pun. Even kalau katalah nak beli aset yang mahal untuk operation pun dia agak tengoklah keadaan untuk management nak dengar ke tak, itu terpulang kan. So inilah kelemahan ni bila strategic role ni tak dicampur ataupun tak involve dengan pihak logistik ataupun operation. Okay, then nombor 3 faktor dia kerana operation and logistic as technical specialties, not strategic function. Yang saya kata tadi lah, technical specialties. Maknanya tak semua orang tahu berkaitan dengan logistik ataupun operation sendiri. Dia tak tahu pun. Dia tak faham. Top management ni dia tak faham. Dia tak faham, dia bagi arahan je kan. Okay, so operational and logistic are frequently viewed as technical function. Maknanya dia nampak kalau contohlah you imagine dalam factory kan, manufacturing plant, dia ada machine lah, dia ada production line lah, semua tu tak semua orang faham. Hanya yang bekerja kat dalam tu je yang dia faham, technical function tu. Specialist pakar kat situ kan. So staff by specialist having the skill and experience to resolve detailed technical problem during the implementation phase of strategy. So technical problem, operation problem, whatever, itu pihak operational dan juga pihak logistik yang akan menyelesaikannya. Bukan bahagian marketing. You tanya bahagian marketing, dia nganga kejap, dia tak tahu kan macam nak betulkan. Tanya finance, dia tahu duit je. Cost je kan. So, orang ni lah yang bertanggungjawab terhadap pergerakan operasi lah kan. So, operation logistic manager have used specialized jargon. Jargon ni maksud dia a very complicated words that the other people not understood. Tak faham benda dia kata ni kan, term-term tu. So, susah lah logistic manager ni, dia nak explain sebenarnya. Dia nak explain, nak bagi orang faham tu sangat susah. Melainkan top management yang willing to learn. Kan, sebab biasanya operation ni bahagian maksudnya engineer kan. Engineer ni dia tahulah term-term machine ke apa ke kan. Ataupun logistic manager bahagian transportation. Itu tak semua orang tahu. Kita yang tahu kan. Pihak yang belajar baik bidang ni dia tahulah. Tapi kalau you cerita dekat marketing, dia tak tahu. Dia cerita hal marketing dia ataupun finance pun dia tak tahu. Admin pun tak tahu. HR lagi dia tak tahu. Kan. So susah dia nak bagi orang faham. Okay. Apa term-termnya sesuai dengan operation. So specialized jargon and terminology that was unfamiliar to higher management. Kalau dapat higher management yang tak nak ambil tahu, berat lah higher manager ni. Kalau tak achieve target, dah salahkan manager ni. Padahal ini adalah satu usaha sama, seluruh organisasi kena take note lah kalau ada kelemahan ke apa. And then marketing and financial executive on the other hand have always been able to explain the activities. Marketing tahulah, orang marketing kan dia pandai explain kan, dia tahu macam mana nak attract people kan, the attention of people. Financial pun sama, dia tahu kan bagian duit-duit ni mesti dia pandai nak explain. Tapi operation ni sangat susah. Okay, memang susah. Be able to explain the activity and they are relevant in a straightforward manner and understandable business language. Susah. It's very complicated sebenarnya. Nak fahamkan orang tu sangat susah. Okay, especially top management yang tak nak ambil tahu. Dia tahu dia nak dapat untung je. Kan, tu masalah lah. And now nanti company lah yang akan
dapat impact daripada situ kan. Okay, so continue. Operation logistics is becoming the critical facilitator for integrating the overall strategy developed by companies. So maknanya dia sebenarnya penting operation ni. Jangan pandang orang kata tak penting. Logistik pun sama. Tanpa logistik, kita tak boleh nak serve produk kepada end user. Kita siap-siap produk, kita duk simpan kat warehouse. Siapa nak hantar, tak tahu kan. So logistik lah yang kena buat kan. So logistik pun penting. Jangan kata logistik ni kira lah driver lori je kot. Kalau dia tak bawa ke lori, apa cerita kan. So penting. Operation pun penting juga. Kalau ada orang mogok, habis. Kilang pun boleh tutup sebab tak ada siapa yang nak buat produk kan. So dia sangat penting. Dia kena collaborate dengan semua orang dalam company tu. So when marketing decide to implement any decision related to the 4 P's ataupun marketing mix ni, product, place, promotion ataupun price, operation logistic need to coordinate the actual execution. So bila pihak marketing department dia nak buat produk strategi yang baru ke untuk capai expectation from the customer, they have to make the operation logistic manager ni involved dengan meeting diorang. Sebab apa? Logistic manager ataupun operation manager, dia have to know how to plan the actual execution. Dia nak coordinate tu senang. Dia faham, nak tukar macam ni konsep dia. So dia kena tukar production line dia. Dia kena update dekat staff-staff bawahan, subordinate dekat bahagian production line contohnya kan. So kena commingle together. Tak boleh hanya marketing je just explain a new thing tapi bahagian operation tak tahu apa-apa. Sebab end up nanti operation yang akan menguruskan dan logistik yang akan menyampai ataupun distribute the product. Okay. And then by integrating operation and logistic in the decision process, company can gain competitive advantage by rationalizing the resources required for accomplishing the task. Maksud dia, bila dia collaboration sangat bagus, integrating in term of operation, logistik dengan seluruh proses dalam company tu, so dia akan mencapai competitive advantage. Competitive advantage ni seperti saya kata dalam kelas-kelas lain, yang di mana company tu sangat bagus, okay, dia punya strength tu yang orang lain tak boleh nak lawan dia, tak ada nak compete. Contoh dia macam product differentiation, perbezaan produk dia kan. So the other company, they cannot imitate, very hard to imitate. Kalau di imitate pun, cost dia mahal, tak mampu nak capai macam company yang buat sendiri tu. So itu adalah salah satunya differences in term of the cheaper raw material compared to the other people. Susah, ada company susah nak dapat produk dalam harga yang rendah. Dia boleh. So itu adalah competitive advantage. Ada juga company yang penghantaran dia sangat smart, cepat kan. Dia orang order semalam, hari ni dah dapat. Itu dia punya competitive advantage dia. So setiap company dia ada competitive advantage tapi dengan syarat they have to integrate, okay, ataupun collaborate di antara operation dan juga logistik dan seluruh orang kata management team lah dalam sebuah company, baru dia boleh achieve dia punya competitive advantage. Kalau tak akan sampai sebab dia tak ada collaboration ataupun good coordination. Okay, then marketing understand customer needs. Okay, kita faham marketing ni dia tahu apa keperluan customer, what customer wants, but operation logistik ni is responsible for delivering to the final customer. Kan, marketing dia akan cerita customer nak ni, customer nak macam tu kan. Tapi siapa yang kena buat produk tu? Operation yang bertanggungjawab untuk orang kata to fulfill what actually the customer need or customer want. And then siapa yang nak kena sampaikan produk tu? Marketing ke? Bukan. Logistik lah kena hantar kepada end user ataupun final customer. So penting diorang ni significant terhadap overall of the operation. Dia pun tak boleh kita abaikan operation dan juga logistik. Okay, jap. Okay, so kelas ada soalan setakat ni ya? No, madam. No, clear Okay, that's the first part. And then second part. Second part tu apa? Pasal apa? Second part berkaitan dengan strategic framework. Ni panjang sikit lah strategic framework ni. Alright.
Okay, second part strategic framework. At first, you have to understand, I think you already know logistic system can be divided into two segment. Okay, ada dua bahagian untuk segmen, iaitu inbound logistik. Yang kedua adalah outbound logistik. So inbound logistik maksud dia provides all material and good for making the product. Okay, sorry. So inbound logistik ni, it comes from the supplier. Okay, supplier they supply raw material. Okay, and then the company they will buy the product material. Okay, that's kata raw and then they produce and then until they produce the finished good lah ataupun finished product. So itu adalah inbound. Okay, inbound logistik dia dapat barang daripada supplier bahan mentah. Okay, dan juga yang kedua adalah outbound logistik. Okay, outbound tu dia dah siap produk, dia nak keluar produk tu kepada end user. So outbound logistik means it encompasses how the manufactured product move from final assembly through distribution and warehousing to the hands of the customers. So maksud dia daripada raw material tadi masuk dalam manufacturing plant, dibuat, diproses, you bayarkan dalam kilang kan. Lepas tu barang tu dah sampai ke final assembly, maknanya dah ada finished good. Dia nak buat keluar, dia panggil outbound. So dia akan pergi kepada logistik ataupun kepada warehousing sampailah kepada customer. Okay, itu adalah outbound lah. So penting dua-dua ni. So company cannot isolate the inbound from the outbound. So tak boleh asasin, dia kena kata seiringan. Dia tak boleh, okay outbound ni lain, inbound lah tak boleh, nanti dia jadi kacau lah kan. Because it is the overall flow of the contribution to customer satisfaction. Dia overall of the supply chain sebenarnya. Started daripada supplier sampailah kepada end user. However, by dividing the logistic system into inbound and outbound, it can be characterized the different trade-off. So kita nak achieve something, customer satisfaction ni, kita kena trade off. Okay, mana satu kita nak kata sacrifice in order to achieve whatever the customer wants or customer need. Okay, the trade-off cannot be analysed in isolation, but must be viewed as the whole and organisation performance. Okay. Kalau you buka nota saya bagi yang textbook tu, you nampak lah. Okay. Alright, ini adalah basically berkaitan dengan logistic system. So yang kat sini dia adalah physical supply inbound logistic. Yang ini adalah physical distribution outbound logistik. So physical supply ni inbound, di mana supplier dia provide the raw material to the manufacturing, component manufacturing. Dia proses dalam kilang, dia buatlah kat mana. Okay. Lepas tu dia siap, dia hantar kepada final assembly. Dia hantarlah kepada bahagian masing-masing. Lepas tu dia akan pergi kepada outbound. So outbound ni dia ada distribution and warehousing. So dia ada penyimpanan kan, ataupun dia ada wholesaler kat sini ke, collect daripada sini ke, retailer ke. Itu berkaitan dengan supply chain lah sebenarnya. Lepas tu barulah dia hantar kepada customer. So inbound dan outbound ni dia tak boleh asing. Dia tak boleh orang kata ni bahagian lain, tu bahagian tak boleh. Dia kena bekerja sama dia dalam satu organisasi sebab end up dia akan memberi kepuasan atau satisfaction kepada customer. Ini adalah overall of the logistic system. Okay. So, to facilitate this trade-off analysis, macam mana kita nak fikir, macam mana kita nak tahu kan yang mana satu kita perlu utamakan in order to achieve the satisfaction among the customer. The existing operation logistic system need to refer back from the global logistic framework. Yang ni kita dah belajar last class. Okay, dia ulang balik topik ni. So the framework serve as a tool to optimize and manage material flow. Macam mana kita nak manage material. Sebab kena ingat material ni adalah something like limited. It's a scarcity. Scarce. Okay? Takkan cukup. So kita kena tahu macam mana kita nak uruskan material tu. Tak boleh order sebanyak sangat ke. Tak boleh order kurang ke. So kena faham. Okay? Macam mana kita nak budget lah untuk material flow. And then dalam framework ni dia ada 3 dimensions, iaitu functional, sectorial and geographic. Yang ni saya dah ajar hari tu dalam topik sebelum ni, topik 2. Okay, tak apalah kita ulang sebab itu syllabus dia. Okay, so 3 dimension of global operation logistic. Okay, saya ulang balik. Functional dimension, ada 3, sectorial dimension dan juga yang satu lagi adalah geographic dimension, geographical dimension, samalah.
Okay, apa tu functional dimension? The functional dimension is a cross-functional nature of logistic. Okay, mana dia bersambung. Okay, cross-functional. Okay, dia tak adalah macam divided ikut kepada department, tidak. Okay, so most organisation are segmented into discrete okay, areas. Maknanya ada beberapa department yang membeza-bezakan, iaitu contohnya marketing, finance dan juga manufacturing. Tapi dalam logistik ni, dia nak pergi global sebenarnya. The logistic process cuts across all functional area. Mana dia tak boleh buat macam tu. Dia kena, orang kata, yelah, collaborate each other. So enable the creation of the important interfaces. Itu functional dimension. Tak ada cakap, ni bahagian kita tak boleh campur dengan bahagian lain. Tak boleh, sebab kita kena bersama-sama. Okay, work as a team. And then we also have to share the information around the department. So semua tu berkaitan dengan functional dimension. Yang kedua adalah sectorial dimension ataupun dipanggil interfirm integration. Mana usaha sama dalam sebuah organisasi tu keseluruhannya. So refer to the effort by supply chain partners to coordinate and manage their activities as a single unified entity rather than separate entity. Maknanya katalah company dia ada anak-anak syarikat dia kan. Orang ni produce barang macam ni, orang ni produce component. Kan? So dia kena integrate semua sekali sebagai satu entity supaya kita lagi mudah bekerja. Kalau ni anak syarikat, tak boleh lah. Kan, tak dicampur. Susah lah, kita tak boleh nak mudah kerja macam tu sebab dia dah asing-asing kan. So dia ada creation macam-macam lah, proses akan lambat, slow kat situ. So kat sini, successfully supply chain integration require parties to share knowledge about resources, organisation, strategy and so forth. So bila kita pecahkan boundary tu, semua orang bekerjasama sebagai satu entity, kita akan mudah nak share information, share knowledge berkaitan dengan resources. Kan, mungkin supplier dia boleh cerita, okay, resources sekian-sekian dapat tempat mana yang lagi murah. Ataupun organisasi ke macam mana, strategis. Maknanya dicampur dengan bahagian logistik, sekali dia boleh set strategis bersama-sama department lain. Tak adalah tadi asing, tak boleh macam tu. Okay. And then by sharing this information, company can optimize the total channel, eliminating redundancy. Maksud dia, bila dah semua bersama-sama, dia jadi lebih mudah sebenarnya. Tak adalah redundant. Redundant ni maksudnya ni orang department ni dah buat, department lain buat lagi. So bila sama-sama buat benda yang sama, dia akan wasting the resources, akan wasting the the time, the energy, buang masa lah kan. Gaji bayar semua pekerja ni tapi buat benda yang sama. Sangat tak efisien kan. So dia nak reduce redundant ni, so kita kena buang boundary tu. Kita kena mudahlah, orang kata bebas share the knowledge, information, tak ada confidential di antara ni lah semua ahli dalam organisasi tu. So lebih mudah macam tu kan. Kalau tak nanti dia buat benda yang sama, orang ni buat benda yang sama, end up tak capai kan target or mission for the organisation. And then flow a roadblock and other inefficiency that add cost without adding value. Kita nak, kalau boleh kita nak reduce the cost. Cost tu kita cuba kurangkan. Tapi value tu kita nak tambah. Macam tu lah target sepatutnya. Tapi kadang-kadang terpaksa incur more cost in order to add the value. Alright. Itu yang kedua. Yang ketiga berkaitan dengan geographic dimension. Okay, geography ni location lah sebenarnya. So management of global operation and logistic differ from the management of domestic operation in several key ways. Okay, yang pertama adalah there is a need to identify and analyze factors that differ across nation that influence the performance, such as worker productivity, process adaptability, governmental regulation, etc. So kalau kita melibatkan global operation ni, kita kena ingat kita bekerja dengan negara lain. So negara lain dia berbeza lah kan, dia mempengaruhi in term of the pekerja, worker productivity. Sebab dia worker ni kadang-kadang dia tak ada kemahiran. There is a high skill, lower skill kan. And then murah ke cost workers ni. Semua tu dia memainkan peranan lah bila kita ambil workers daripada negara asing kan. And then process adaptability, kita nak fahamkan peraturan sebuah negara tu bukan mudah ya. Location dia, customer dia tak sama sebenarnya. Government pun sama kan, dia punya bureaucracy dia takkan sama untuk setiap negara. Itu yang pertama. Yang kedua, because of the distance, jarak involved in a global operation, transportation, distribution are of a greater significance.
Maknanya kita jangan lupa kita kena bayar transportation cost, distribution disebabkan lokasi yang tak sama di negara yang berbeza. Yang ketiga, finally, geographically dispersed facility and market are much more difficult to manage and serve respectively. So inilah 3 faktor yang mempengaruhi geographic dimension for every organisation which is involved dengan globalization lah. Okay, so itulah 3 perkara yang kena ingat. Geographic, tactical pula, sectorial dimension dan juga functional dimension. Sekejap. Oh, ada lagi campuran, sekejap. Ini dah, ni sudah silap sorry. Okay, so daripada 3 tu, dia akan hasilkan seterusnya 3 dimension, relationship among the 3 dimension. Apakah perkaitan di antara resources di antara 3 tadi tu dengan 3 dimension yang lain. Okay, so yang tu, the overall objective of optimizing any logistic system is to maximize profitability. Ini malah apa benda dibuat buat setiap organisasi sebabnya dia nak maximize profitability. So dia menggunakan secara cekap efisien terhadap logistik sistem ataupun operational system dalam sesebuah organisasi. Sekejap. Okay, sekejap saya selap. Sekejap. Okay, so the overall, by looking at the relationship among the 3 dimensions in the global logistic framework, it can identify the best orientation for a given company. There are 3 basic kat sini, iaitu yang pertama, resources oriented logistic, information oriented logistic dan juga user oriented logistic. So bila company ni dia nak set strategi, dia kena tengok logistik dan operation. So kita kena tahu macam mana dia relate dengan resources, information dan juga users. 3 perkara ni sangat penting, kena highlight lah untuk company yang nak ke arah globalisasi ni. Okay. So inilah dia interrelate each other. Okay, global logistik dia mesti berkaitan dengan information, resources dan juga users. Okay, tengok one by one. Okay, yang pertama resources. Okay, dalam organisasi ni kita kena faham antara different resources yang ada, capital, capital modal lah, working capital, material, people, staff, entrepreneur, semua tu adalah resources. So how they can manage the different resources, iaitu yang diperlukan untuk manufacturing process lah, of course to be delivered to the final customer. So it focus on relationship between functional and geographical dimension. So apakah berkaitan dengan functional, the department yang berada di dalam organisasi itu tadi, dan juga geographical. So geographical ni maksud dia location dia lah. Okay, so dua ni memainkan peranan di dalam resources oriented logistik ni. So dalam kes ni, bila company dia ada strong marketing, maknanya dia memang well known, people know this company, so dia emphasis in terms of balance marketing expenditure. Maknanya dia macam mana? Dia orang tahu kan kebaikan kan dia punya produk dia semua tu orang tahu. So dia kena tahu macam mana nak manage in terms of budget lah for the marketing budget marketing cost. Sebab apa, dia kena tengok juga dalam manufacturing cost. Jangan nampak marketing yang hebat, tapi enak manufacturing tak hebat pun, lambat lah, tak cukup modal lah. So dia kena tahu macam mana nak manage resources dia ni kan, in terms of the capital. So dia kena balance kan di antara marketing dan juga manufacturing cost. So that they may elect to search in different geographical locations for the manufacturing site that minimize labor cost. So dalam pada tu dia nak balance kan semua cost-cost ni, so dia kena cari, syarikat ni lah kena cari cost yang murah lah untuk sources in term of labor contoh dia. Kan, so dia boleh cari pekerja asing ke contohnya untuk mengurangkan cost terhadap people lah sepatutnya. So dia boleh maintain dia punya cost untuk manufacturing dan juga bahagian lain, balance sekali, marketing sekali. Or otherwise, they may set the centralized manufacturing in one location to obtain
economy of scale, ataupun dia tak perlu nak pergi ke tempat-tempat lain cari pekerja yang murah. Dia hanya centralize. Centralize ni maksud dia everything refer to parent company lah kan. Orang kata yang utama, okay, dia lah yang akan control segalanya. Sebab apa? Dia nak dapat economy of scale. Economy of scale ni maknanya dia dah pakar, dia dah boleh buat sesuatu production tu dengan menggunakan orang kata cost yang rendah lah. Itu maksud dia economy of scale. So dia boleh produce banyak tapi cost dia rendah. Mungkin pekerja dia tak perlu ambil yang pekerja yang cost yang murah, tapi pekerja dia sudah expert. Pekerja dah expert dia dah tahu buat kerja laju kan. Laju dan kurang mistake, yang laju banyak salah pun tak guna juga. Maknanya dia baguslah kan, dia punya skill semua tu. Dia kalau macam tu, company dia boleh achieve economy of scale untuk pengetahuan awak. So dia, orang ni katalah company A, staff dia macam tak berapa nak expert skill dia. Company B sangat expert. So mungkin company A lambat production dia, slow. Sebab apa? Staff dia slow, tak reti sangat buat kerja kan, tak training dia sangat kan, ataupun macam-macam lah faktor-faktor lain kan. Contohnya tak bagi training, okay? Tak bagi orang kata gaji lebih sikit ke mana tahu kan, orang tu dia buat kerja macam tu je kan. So tak dapat produce lah production yang tinggi. Banding company yang dia ada expert staff dia, bagi training, okay, dia punya macam-macam benefit dapat. So aktif lah staff dia kan. So dia boleh buat kerja laju. Bila buat kerja laju, dia boleh produce barang banyak. Bila banyak, dia akan achieve economy of scale. Yang sepatutnya kita hire 100 orang pekerja, tak perlu pun kita hire 70 orang je sebab dia dah pandai buat kerja, laju sikit. Tu dia panggil, dia achieve economy of scale. Okay. So itulah penting economy of scale ni sebenarnya. Dia sama ada workers dia dah expert skill dia, orang kata dah talented dah, ataupun dapat orang kata raw material dengan harga yang murah. Boleh jadi macam tu juga. So dapat raw material harga murah banding competitors yang diorang pun struggle nak dapat raw material diorang kan. Tapi kita dapat yang murah, so kita boleh produce yang banyak production. So dia boleh achieve juga economy of scale. So cost production pun akan kurang kat situ. Okay, so nak tahu lebih ni economy of scale, you boleh nantilah maybe in the future if you want to further study kan, you boleh tahu sikit apa tu dalam kelas strategic management. Tapi itulah antara lah maksud economy of scale. Okay. So the emphasis on logistics is oriented toward optimizing the use of resources. So dia kena tahulah menggunakan hasil yang dia ada tu dengan secara betul, efisien, bukannya wasting bukannya main pakai je tanpa melihat implikasi dia. So itu yang pertama, okay, resources oriented logistics. Yang kedua adalah information oriented logistics. Maklumat ni adalah costly kepada organisation information. Okay, information ni sangat penting. Salah information, kita salah buat kerja. Bila salah buat kerja, habislah. Kan? Memang tak sampailah kita punya objektif. Okay, sorry. So information oriented logistics is a concern the management of information as a sources of competitive advantage. Information ni satu keperluan. Okay, something like company very they need the information. Something like advantage for the company. Kalau dia tahu maklumat yang orang lain tak tahu. Itu adalah dia panggil competitive advantage. Okay, then it is directly involved with the flow of information. So dia akan tengoklah information berkaitan dengan apa. Contohnya availability of product. Okay, produknya ada ke tak dalam company, cukup ke tak. So itu penting information tu. Okay, time to deliver. Bila nak sampai barang tu, bila kita nak hantar, target kita nak sampai bila. Itu kena tahu information dia. Dan juga customer need, keperluan customer, kehendak dia. Apa yang dia suka kan, want lah, apa yang dia perlu. Semua tu kena tahu. Okay, itu information yang kita kena ada. Kalau tak, kita tak boleh nak buat production. Kena tahu. Tak tahu, kena buat interview ke, kena buat research ke. Okay, itu cara kita nak grab the information. Okay, then company that segment their customer into many market and or offer a great variety of option for their product, are interested in changes in customer taste or technology development. So company yang banyak jenis customer dia dan juga banyak jenis orang kata option for the product, dia orang sangat-sangat perlukan information ni. Sebab dia nak maintain lah kan dia punya performance kepada customer dan juga penggunaan teknologi lah dalam production dia. Alright. So information oriented logistics that is relate to the relationship between the sectorial dimension
dan juga geographic dimension. Tadi functional ni sectorial dimension dan juga geographic. So dalam ni kita boleh tengok antara yang penting yang boleh memberi maklumat terhadap company tu seperti logistik partner, supplier ataupun transportation. So kita kena jadikan satu entity, kan saya kata tadi sectorial tu, semua department tu kita kena bekerjasama. Okay, share the information or knowledge kan. So we are not working as a different department. We are working as one entity, one team. So bila kita dah pecahkan sectorial tu, kita senang nak bekerja. Semua orang akan share whatever they have that information. So yang macam contohnya logistik partner. So this logistik partner ni dia buat penghantaran kan, barang distribution. So dia tahulah apa yang sepatutnya kena ubah kan, dia cerita kepada company. So offer the possibility of accessing information in areas not traditionally within the purview of the company. Mungkin ada benda yang baru dia update. Okay, mungkin in term of the technology something kan. Maybe macam-macam lah regulation ke. So dia akan boleh share kepada pihak company. Ini mahal ni sebab kadang-kadang dia orang tak share. Itulah company pakai cara lama kan, lambat kan. So bila dah ada macam ni, dia akan buka ruang untuk semua team member ni share dia information. Ni contohlah 3 orang ni. Yang kedua tu supplier. Supplier pun sama. Supplier penting sebab apa, dia supply raw material. Tak ada supplier, kita tak boleh buat production. Kena ingat tu ya. So may offer information on the latest development for a component. Okay, contohlah kita perlukan komponen machine. Mungkin supplier ni dia tahu, okay, kita tak boleh beli yang ni, kita beli yang satu lagi, kita dah upgrade. Kan dia akan cerita information tu. Kalau dia tak cerita, kita tak buka, contoh you supplier you lain entity. We don't want to communicate together, contohlah kan. Supplier ni dia tak boleh share lah information kan, it's confidential. So dia akan bagilah benda yang lama, benda yang outdated kepada company tu. Kesudahannya company tu terbelakang, walaupun dah ke mana-mana laju teknologi dia, kita duduk situ lagi kan. Sebab tu kita kena terima supplier ni sebagai entiti yang penting dalam team of the organisation. Okay, dan juga transportation. So allow access to new market. So transportation dia tahu location yang mana sesuai kan. Ataupun macam mana penghantaran yang efisien. Contoh mail order. Semua tu penting maklumat. Yang di mana kadang-kadang orang dalam company tu dia tak tahu. Tapi orang kata stakeholders lah nak cerita. Stakeholders sekeliling tu yang tahu. Okay, apa yang sepatutnya kena buat untuk update ataupun upgrade the service from the organisation. Okay, yang itu adalah di bawah information oriented logistic. Okay, dan yang ke sini user user oriented logistic. User ni kita kena ingat adalah end user, final customer. So supply chain partner collectively can analyze the existing logistic system. So objektif dia bukannya kita nak cari customer baru, tapi kita kena maintain yang dah ada. Sebab apa nak cari customer baru, it's a costly for information ya. Kita kena buat promotion, kita kena buat advertising, kena bagi discount lah apa kan pada new customer untuk attract their attention. Tapi yang lama kita buat tak tahu je. Nanti banyak cost sebenarnya. Sebab tu kita kena jaga customer ni. Bukannya cari yang baru je, yang lama bukan jaga. And then by maintaining a user-oriented focus, the logistic system gains flexibility in responding to the need of customer. The flexibility is realized by the combination of different company involved through the right coordination. So itulah 3 perkara yang kita kena faham bila kita set framework dalam sesebuah organisasi. Saya ulang balik, ada 3 iaitu resources, information dan juga users oriented logistik. Okay, nak faham lebih boleh baca buku. Sebab buku tu cerita macam-macam. Saya ambil just orang kata yelah mana yang penting lah kan. Kalau saya ambil semua garang satu-satu topik ni kat 2-3-4 minggu baru habis kan. I have to cut lah yang mana yang tak berapa tu dia boleh baca untuk dapat pengetahuan lebih sikit. Kalau tak, harap saya seorang memang tak sempat nak cover semua. Okay, class okay everyone? Okay madam. Ketidur lah. Tak tidur lagi kan? Bangun-bangun. Sikit lagi. Ada 5 slide. Saya terpaksa habiskan sampai competitive priorities. Sebab apa? Nanti kita nak masuk another part, panjang juga topik ni. Okay, konsep operation logistik ni pun panjang. Sebab itulah saya rasa macam habiskan part ni dulu baru kita
postpone lah. Okay, topik ni sampai minggu depan kita habiskan sampai last lah. Okay, konsep semua dan juga yalah, for the final part sekali. Lepas tu kalau sempat masuk topik 4. Okay, sebab saya confuse topik dalam buku topik 2 tapi kita dalam topik 3. Macam itulah syllabus dia. Okay, and then competitive priorities, keutamaan dalam persaingan. Apa indicators yang kita kena tengok bila kita nak set performance measurement for the performance of the company. Kita kena tahu. Tak boleh main dia tengok sebut competitors dia lebih sikit, mula kita pun nak ikut dia, tak boleh. Kita kena ada set of measurement. So set measurement ni dia tengok pada cost, quality, service dan juga flexibility towards the operation of the organisation. Flexibility ni satu benda yang kita kena tengok. Tak semestinya kita kena fix. Tak boleh ubah langsung. Susah. Kalau company dia fix sangat, I don't think can survive. So kita kena sentiasa kena adapt. Contoh macam sekarang ni musim COVID. Kan? Kalau kita contohlah kalau RAC tak fleksibel. Cik tak boleh tadi, kena datang semua kelas, masuk kelas belajar face to face, biarlah kes berpuluh-puluh ribu pun kan. Maknanya jahanam lah kata IC na'udzubillah kan. Sebab apa? Sebab dia tak nak fleksibel, tak nak ikut trend yang sepatutnya. Kan? Ada setengah pula katalah company tu dia buat insurans lah contoh. Katalah insurans industri dia sangat fix, rigid kan. Maknanya pihak ejen tak boleh jumpa online, semua kena face to face. Habislah semua ejen kan kena sakit tu. So kena fleksibel. Fleksibel ni memang penting, bukan sekadar environment je tapi macam-macam lah. Fleksibel kita boleh ubah keputusan kita kan. Tak boleh fix to the to the old one. Susah kita nak berkembang lah. Right. Yang pertama, cost. Cost ni kita kena tengok in term of the cost. Dia ada dua, initial cost dan juga life cycle cost. So cost initial ni cost awal-awal. Awal-awal proses kita nak produce produk tu, kita kena faham apa cost yang kita kena tanggung. Cost yang tanggung of course bila kita beli raw material. Dia panggil cost acquiring the product. Kita beli raw material, itu panggil initial cost untuk manufacturing company ataupun dah beli barang siap yang dah produce finished good untuk distributor. So yang ini initial cost ni kita kena tengok dari segi consumer product. Dan juga cost ni kita kena tengok, take note iaitu life cycle cost. Maknanya rotation flow of the activity operation lah to produce the product in any organisation, kita panggil life cycle cost. So the cost acquiring ni awal-awal kita dapatkan material dan juga maintaining kita kita maintain production semua ataupun kita dispose of the product ni maksud dia mungkin produk tu dah tak boleh guna, tak boleh nak jual dah ataupun ada sisa-sisa orang kata dia punya benda yang tak sisa-sisa manufacturing kan. So macam mana nak dispose. So itu adalah berkaitan dengan industrial market. Itulah cost. Yang kedua, quality. Quality pun penting tentang kompetitif ni. Kita nak compete, kita kena maintain quality. Quality ni adalah satu benda yang dynamic. Kita tak boleh kata semalam saya dah buat bagus, hari ni pun samalah. Tak boleh. Kita kena ikut pada keadaan semasa ya. Kadang-kadang kita dah cantik dah buat tapi sebenarnya ada lagi benda kita nak kena upgrade. Sentiasa berubah quality ni. So design quality kita kena tengok in terms of the features, the characteristic of the product, contohnya styling, and other product attribute that enhance fitness for use. Apa-apalah kan function ke karakter semua tu, itu adalah design the quality. So it is relevant dengan luxury produk-produk yang mahal lah. Dan juga conformance quality, nak set capai standard ataupun tidak. So product conformance to set production standard. It is relevant to all product market. Semualah kita buat apa benda pun kena achieve the standard. Itu quality. Yang ketiga, service. Service pun kena ada service quality. So di sini ada delivery speed, cepat. Kita achieve what we call time and place utility. Kalau lupa buka balik nota-nota sebelum ni, place and time utility. So ability to produce and deliver the product quickly with a little turnaround time. Maknanya kita buat benda tu minimizekan masa, cuba kata jangan banyak masa kita pakai
dan juga kualiti dia bagus lah kan punya produk ni semua tu. So it relevant in time based competition. So kita compete dengan competitors. Kalau kita lambat, orang lain lagi laju, so kita terbelakang lah. Okay. Dan juga delivery reliability, ability to produce and deliver product within a consistent time frame. Maknanya kita boleh buat produk dalam waktu yang telah ditetapkan. Tak adalah dia buat suka hati dia kan. Keluar waktu sesuka, tak boleh. Kena ikut pada target kita lah. Kita punya apa panggil, kalau ikut dalam planning kita ada Gantt chart ke apa. So kena ikut time dia. Okay. According to contractually specified time interval. So it relevant to all market. Itu yang service. Yang keempat, ni saya tak sempat nak ni. Saya letak je. Clear boleh baca. Flexibility. Okay, how flexible? Yang pertama, new product flexibility. Able to introduce new product quickly and effectively. Relevant in time-based competition. Dia macam mana saya cakap? Dia macam agility. Agile. Okay, agile tu maksud dia how fast the company they can follow the market trend. Tak boleh tak mau ikut lah, takut nanti korang orang tak beli barang kita. Tak boleh. Dia kena berubah cepat. Contoh je macam apa kan saya nak cakap contoh dia. Okay, macam Nokia. Itu handphone Nokia. Okay. Nokia zaman-zaman dulu zaman saya bayar awak dulu, Nokia sangat-sangat hebat di pasaran. I still remember my friend kalau pakai Nokia tu orang kaya dah. I sendiri pun tak pakai Nokia, I pakai lagi lama punya brand. Okay. So nak kata Nokia tu hebat zaman saya. Tapi dia punya handphone, kalau you pernah tengok Nokia ni, dia bukan macam sekarang smartphone kan. Dia ada button dia, tekan-tekan bagi apa nak tulis message ke apa. Macam itulah. Zaman dulu punya phone lah kan. Lepas tu Nokia ni dia tak nak ubah. Pihak orang kata bahagian operation, nampak operation dia kata kita kena ubah. Nanti sekarang kita terbelakang. Dia cerita kat top management. Top management ni dia nampak masa tu dah hebat dah Nokia. Dia tak nampak lah akan datang macam mana kan keadaan Nokia ni. So dia kata kalau kita ubah sekarang takut orang tak nak belilah. Cost lah kan. Perubahan harga kita upgrade semua tu cost. Mesin apa kita kena nak tukar semua. Lepas tu top management cakap tak payahlah. Tengoklah Apple. Masa tu dah ada Apple. Tak ada berubah. Kenapa kita nak ubah pula? Apple tak ubah. Dia nampak macam tu pula. Lepas tu dia kena fleksibel. Kena cepat kan. So end up Apple keluar phone dia iPhone. Kan. So lagi hebat. Dah ada smartphone semua. Yang lain-lain pun sama-sama keluar smartphone. Barulah Nokia barulah nak kan baru nak start. Masa tu dah terlambat. Okay, dah terlambat sebab apa? Company lain dah grab market share. Orang lain dah percaya Samsung lah, Huawei lah apa semua tu kan. So ini Nokia ni baru nak baru nak start kan. So dia tak boleh, dia tak mampu. Dia boleh buat sebenarnya tapi dia cuba saya baca kes dia, dia cuba ambil teknologi daripada Apple, iPhone ni. Tapi dia tak reliable dia punya sistem dia. Kalau biasa pakai, kalau pernah tengok Nokia smartphone ada tapi dia tak reliable. End up dia habis kan. Dia macam itulah tak ada nak compete. Cerita Nokia. Satu lagi cerita nak cerita kat awak satu lagi cerita pasal Kodak. Tahu Kodak? Kodak tu filem kamera tak gambar kan. So zaman-zaman dulu kita mana ada smart-smart kamera ni kan. Kita pakai kamera biasalah ada filem tu kan. Ni Kodak ni cerita dia dia dah bankrupt ke asal macam tu dah tak ada dah company tu. Dia kata macam ni, staff dia dululah staff dia kata kita kena buat digital punya. Kita tak boleh pakai yang filem-filem ni dah lapuk akan datang memang orang tak pakai dah. Lepas top management kata apa? Tak boleh lah, kita banyak cost ni nak pakai. Biarlah orang beli Kodak beli filem tu kan. Tak nak dengar. Itu pun daripada operation juga cakap kena tukar tapi degil. Tercelah top management dia ego dia tak mau tukar. Okey lah fine. Okey tak tukar. End up lama-lama selepas 2-3 tahun kemudian ada wujudnya kamera digital yang tak perlu filem. Kalau you perasan dalam 2003, 2004 tu ada kan zaman-zaman tu. Taklah you all masih kecil masa tu kan. Tapi when I was aku kata belajar masa tu, memang saya nampak ada perubahan. Daripada filem tu outdated yang tak pakai dah, orang pakai digital sampai sekarang pakai handphone kan. Okay, so lambat. Masa tu baru pihak top management sedar. Oh betul lah kan staff operation kata macam tu. Kenapa tak nak ikut? Dah terlambat cik. So end up dah. Habislah company tu tutup. Orang kata guna tikar. Sebab dia tak nak
upgrade the product. Dia tak nak ubah kan dia punya konsep tu. They are not flexible. Itu penting. Flexibility sangat penting. Kita kena sentiasa ikut peredaran zaman lah, trend dia. Tak boleh suka hati ikut kita punya zaman kan. Memang kita takkan maintain operation. Orang tak nak beli dah kan. So itu dah yang pertama. Okay, new product flexibility. Okay, yang kedua adalah customization. Ability to produce large variety of product that match the needs of a highly segmented market relevant for mass customization. So boleh produce barang dan orang kata secara banyak dan boleh match keperluan customer mengikut pada segmentation customer lah. And then product mix flexibility, ability to efficiently and effectively adjust the production mix in response to product demand fluctuation, cyclicality, which is a relevant cyclical market. Dia berkaitan dengan product life cycle kat ni sebenarnya. Apa kata dia tak upgrade lah production mix dia. And then production ramp up flexibility, ability to rapidly expand the production process to accommodate rapid mass production. So dia berkaitan dengan changing ataupun uncertain market. So ini adalah satu benda yang kita sentiasa kena sangat fleksibel, kena sentiasa ubah, tak boleh ikut pada acuan asal. Kalau tak nanti jadilah macam kes-kes tadi tu apa panggil? Kodak, okay? Lagi apa? Nokia. Satu lagi, Sony. Kalau rajin boleh Google Sony. Itu pun masalah juga dia tak mau dengar kan. Even Jepun pun, ya Jepun bagus tapi ada juga dia punya top management dia tak mau dengar orang-orang yang ya pekerja-pekerja bawahan ni punya idea. So you boleh baca, you boleh Google lah Sony punya case. Pun sama, lebih kurang juga. Alright. So itulah berkaitan dengan flexibility. Okay lah, ni last sekali ya. Saya dah nak end dah. Okay. Alright. So inilah competitive framework for operation and logistic yang saya kata tadi ni. Inilah faktor-faktor yang kita kena tengok in terms of service, cost, flexibility, quality. So my company, okay, company ialah organisasi kita, kita kena tengok okay, macam mana kita punya setup of framework di antara supplier, competitors dan juga market response in order to serve the end of the product okay, to the customer. So of course the company dia akan order lah dari supplier input dan juga dia akan dapat tahu forecasting daripada market, okay, marketing lah kan. So dia akan tahu lah demand share banyak mana. So daripada sini company ni dia akan keluarkan barang output, so dia akan match dengan faktor-faktor ni, okay, service, cost, quality, flexibility. So dia akan measure lah the performance. Okay, so in the same time, they also have to see competitors. Competitors pun benda yang sama. Dia akan order supplier, dia akan keluarkan produk, so dia akan produce satu benda yang orang kata mengikut kriteria yang ni sebenarnya. Ni adalah demand share daripada pihak competitors. So nak win okay, in the market, dia kena achieve their own competitive advantage. Maybe in terms of service ke, ataupun cost ke, quality ke, ataupun flexibility. So overall, okay, kita nak serve kepada customer. Ini yang penting. Ini tak ada, ini semua tak ada. Faham tak? So customer ni, kalau dia rasa frustrated, dia tak nak beli, sudah company ni memang tak boleh nak buat kerja lah sebab tak ada siapa nak beli produk dia kan. So dia kena jaga. Ini yang nombor satu customer. Lepas tu barulah kita boleh buat production kan ikut pada customer order. Okay kelas, ada soalan nak tanya? Any questions? Senyap tidur dah ke semua? Kan saya seorang je short sini cakap. So itu je lah. Okay, topik hari ni panjang sebenarnya. Sebab tu saya cuba limitkan slide tu. Kalau saya letak semua slide, masak kan. Semua ikut je slide tu kan. So saya letak sampai slide ni je. Nanti next class kita akan masuk dekat concept of an operation logistic. Dan last kali berkaitan dengan strategic process. Itu pun panjang. Saya tengok panjang juga point dia. So saya kena orang kata try to ni lah minimize lah kan. Terlalu banyak pun penat juga awak nak faham semua. Sebab dia macam level degree juga saya tengok kan. Tak boleh lah. Degree ni memanglah boleh kata lama-lama sikit you all diploma. Takut masa tak tempat saya nak cover semua. Okay, so gitulah cerita dia. Siapa yang rasa nak Google cerita pasal Sony tu boleh Google. Menarik tau. Saya suka baca. Saya pun mengajar subjek yang berkaitan dengan tu juga. So macam saya suka cerita dia. Kenapa dia gagal. Yang paling shocknya cerita pasal apa tadi? Kodak. Kodak tu menarik cerita dia.
Dia memang gitulah cerita dia, walaupun dia pada bagus asalnya, kesudahannya dah tak ada apa dah sekarang ni kan. So gitulah kan, dia dah collab. Okay, sebab apa tak mau dengar cakap-cakap dari operation. Yang banyak bagi idea ni adalah bagian operation. Dia orang ada idea, dia orang nampak orang kata apa akan jadi akan datang kan. So kita tak boleh nak kata deny lah apa yang dia orang kata, idea dia orang. Okay, so semua tu penting. Sony pun nampak macam bagus kan company tu, tapi dekat Malaysia dah tak ada dah Sony kan, dah keluar. Disebabkan dia tak mampu nak compete dah kat sini. Yelah, of course Malaysia ni pun mata wang pun mahal kan. So bukan mahal, murah sorry. So dia jadi susah dia nak maintain operation dekat sini. Boleh baca juga Sony tu. Okay, apa cerita dia. Macam-macam cerita, kalau nak cerita memang panjang contoh-contoh dia. Okay. Alright, so saya rasa tu je lah hari ni. Siapa tak datang? Syahin. Syahin dah hal, tak apa. Yang lain-lain pun ada 1, 2, 3, 4. Okay, 7 orang. Alright, so tak ada apa-apa. Sekejap saya nak capture gambar dulu. Sekejap Alright, so thank you everyone for listening my class. Then I will share lah the link, sebab Syahin pun ada minta link nanti. Link for the video lah, for the class ni kan saya record sebenarnya. Saya akan share lah daripada YouTube channel saya. So nanti sesiapa nak refer balik boleh dengar lah video YouTube tu. Kalau tak faham boleh tanya. Kod dah term-term tu macam apa benda ni, medium tak faham, boleh tanya. InsyaAllah saya jawab, saya akan jawab. Okay. Alright, so thank you and then happy weekend. See you next week insyaAllah. Okay, Assalamualaikum. Thank you, madam. Okay, welcome. Okay.